Hi guys, so buckle up because video hari ni, episode ni, it's gonna be a long one. Untuk episode hari ni, kita akan buka 3 kotak yang berbeza. Yang pertama ialah EV Heroes Korean Box, yang kedua Shiny Treasures EX, dan yang ketiga Paradox Rift. Okay, so untuk yang pertama ni ialah EV Heroes, yang ni aku ada yang Korean Box punya. For your information, set EV Heroes ni cuma dikeluarkan dalam 5 bahasa, iaitu Jepun, Korean, Traditional Chinese, Indonesian dan juga Thailand. Aku decide untuk ambil yang Korean version because aku tak dapat jumpa yang Jepun punya. And Jepun punya, kalau korang tengok, harga agak tak masuk akal. And also usually kalau macam foreign languages ni, selain daripada Jepun dan English, dia agak murah. So if you guys berminat nak start, memang direcommended lah untuk kita cari bahasa lain. So kalau korang nak tahu, set ni dia mengandung, dia banyak feature The Evolution Life lah, The Boreal Jotion, dan juga termasuk juga dengan the famous Moon Brion. So we'll see lah, maybe kita letak dalam ni. Hello Moon Brion. Okay, yang kedua ialah Shiny Treasures EX. Basically, dia Japanese equivalent untuk Paragon Fates. So, memang aku dah start set ni daripada dulu, so why not just continue. And also, because kita tengah mencari lagi Gachom ni, kita ada booster bundle untuk Paradox Rift. Untuk yang ni, aku dapat harganya agak murah because seller tu nak clear stock. So, instead of satu kotak ni dalam RM129, aku dapat satu kotak ni untuk RM108. So yeah, maybe clearance stock ada bagi kita luck, I don't fucking know. In general, aku tak tahu macam mana kita nak continue dengan video ni because aku just nak buka box ni. We'll see lah how aku bisa nak set up. So aku nak buka baju dulu because aku baru balik kerja. So yeah, just continue with the video I guess. Hong, just enjoy je lah. Alright, first box kita ada Korean EV Heroes. So just like the Japanese version, satu pack ni kita cuma ada dalam 5 kad je lah kalau korang tengok kat sini. And then dalam satu booster box ni ada sampai 30 pack. So dalam pack ni, last kali kita ada this one card yang I'm assuming dia mengajar cara nak main the TCG itself lah. But then macam Japanese punya, dia tak ada apa-apa dekat belakang sekali. So kad-kad ni semua banyak yang kita boleh jumpa dekat, kalau English version, dalam I think Evolving Sky punya series lah. And then pack ni sama macam Jepun juga, dia ada satu pull tab kat tepi ni, macam satu notch tu kan, so that korang boleh just koyak je the packaging. So kalau korang tengok sini, kadnya ada 5. Ni kita tengok lah setiap satu. And then what's unique about this set is that ni kita ada holo. Dalam satu set ni, dia cuma ada not regular cards, holographics dengan the hits lah, V, VMAX and everything. So dalam pack ni memang tak ada reverse holos lah, just memang either korang akan dapat regular holos ataupun hits. So untuk this set, aku just fast forward dekat ada 30 set kan, ada 30 pack. Untuk this set, aku ambil inisiatif untuk fast forwardkan every single card opening lah, except for the hits, sebab at the first I'm assuming that it's gonna take a long while lah. But then lepas dah fast forwardkan semua video untuk ke EV Heroes ni, aku decide untuk just the other set tu tak forward lah. Okay, up next kita ada Japanese Shiny Treasure EX. So basically dia punya satu booster box ni ada like 10 packs je, and each set akan guarantee 4 card lah, at least 2 holo, 1 reverse holo dengan 1 hit. And then kalau korang tengok ni, sebenarnya aku lupa yang pack ni ada card trip, so kita just buka je lah macam biasa. So tu ada 1
dua follows actually. Yang ni reverse follow, and then kat yang last tu memang guaranteed EX lah dalam setiap set. Okay, at this point aku dah figure out like the actual card trick. So yeah, I'm just gonna let you guys watch the whole video lah.
So guys, lepas dah buka tiga-tiga kotak tu, we have a bunch to go through. So here's the recap part. Okay, so from EV Heroes, kita ada 1, 2, 3, kita ada 9 holographic dan juga a bunch of V-cards. Antaranya ialah Umbreon V-Max, Vaporeon V, Glaceon V, Espeon V, Deafeon V, Deafeon VMAX, and also the Rainbow Sylveon VMAX. My first ever rainbow card. So yeah, that's amazing. For shiny treasures, kita tak ada banyak dah sangat. But kita ada 7 reverse, 20 holographic, 9 EX yang akan guarantee pada setiap pack, and also 4 shiny termasuk juga dengan Charizard Shiny Charizard Terraform. And aku rasa aku dah guna semua luck aku dekat EV Heroes, because dekat Paradox Rift punya booster bundle, kita cuma dapat a bunch of reverse holos, 6 holographic, and also 1 Arcturia EX. At least aku tak ada yang lagi. Okay, so now kita akan kita dah habis dah sleeving semua. Kita cuba just nak masukkan dalam binder and then just update aku punya sheet tu lah. This is gonna take a while, and maybe aku might end up beli satu binder khas untuk EV Hero. So we'll see lah how nanti. Thank you for watching this video. Aku tahu video ni agak lama, tak berapa nak sama dengan format vlog yang aku buat sebelum ni, but yeah, it's something. So yeah, if you guys enjoy, like, subscribe, all those YouTube things. Untuk next month, aku tak berapa nak pasti nak buat video apa. Most likely berkaitan dengan Temporal Force, but Paradox Rift akan diselit dekat celah-celah tu. So yeah, I guess that's all for this video. Thank you guys so much for watching, and hidup EV Heroes. I'll see you guys next time. Bye bye.